Ah, kita minta Cikgu Kimi lalu. Ini deh. Mana kali Cikgu Kimi lalu kita minta. Ah, Cikgu Kimi boleh boleh selagu dua ataupun tiga dan juga empat. Ah, Cikgu Kimi itu. Ah, lepas tu kita ada penyanyi undangan yang cukup kah lah dalam majlis kita ni deh. Mana dia Cikgu Kimi apa? Permintaan daripada Cikgu Rosni. Cikgu Kimi, kalau Kelantan bagi segar ni. Ada. Kalau Kelantan dia panggil Super Mac dia kat minat. Ni dia Cikgu. Boleh Cikgu ni? Boleh atas Cikgu, atas Cikgu. Cuba tanda, Cikgu sila Cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini permintaan tuan rumah. Sekal ke bini ambo, tak suka bini ambo ni yang ini tipu. Jadi, ambo sebenarnya gelap pun tak boleh. Kalau salah ambo minta pare, ambo tuju khas untuk ganti. Ya, aku Suandi. Suatu jumpa Thank you.
Terima kasih.